pucukkan kelapa dulu. Jadi dia ni. Nah, di situ ni kapan gabungan dulu. Kapan gabungan sini. Sini. Ini besi. Kemasa. Si motor. Ke ground mun bahasa Indonesia. Nah, ini anggap motor, Der. Ini motor. Motor jeep, ini motor jeep. Nah. Nomor 30 tadi. 30 udah api yo. Api. Ini anggap kunci kontak deh. Kontak. Ini kabel klakson lama. Dia jadi bunyi. Colok ke klakson lama. Turun ni.